Kebelakangan ini orang tanya Dia kata YB payah lah YB berkempen macam ini YB bercerita pasal mata wang lah Cerita pasal ekonomi lah Cerita pasal solar lah Mana orang nak faham Dia hantar saya satu video Tengok ni betapa pandainya UMNO berkempen Kalau PKR berkempen Macam UMNO ni Mesti kita boleh menang undi Melayu Saya pun tengok lah Saya mungkin tengok kan adalah ketua pemuda AMNO seorang ni dia bagi taklimat kepada anggota-anggota AMNO -anggota menerangkan bagaimana kawan kita yang check in dekat hotel Kajang tu macam mana dia tak sedar duit masuk 42 juta. Sebab sampai kesudah Najib kata dia tak tahu duit tu masuk dia tak sedar sebenarnya. Dia belanja tu sebab dia tak sedar. Jadi dia tengah begini dia kata. Datuk Seri Najib ni orang cukup hebat. Memang dipandang tinggi. 42 juta tu sikit je. Sikit sangat jumlah tu masuk dalam akaun dia. Sebab bila dia ni dipandang tinggi di dunia sebagai negarawan Islam, pejuang Islam yang bagus, bangsawan dan putera Saudi masukkan 2600 juta dalam akaun dia supaya dia boleh pertahankan dan kerajaan UMNO ini boleh terus membela Islam. Jadi kawan kita yang UMNO tu beritahu. Dia kata bayangkan saudara sendiri 2006 42 juta. Jadi dia bagi contoh macam kita lah orang biasa tak? Kalau dalam akaun kita masuk dua kupang takkan kita ingat kot dua kupang tu. Kita tak perasan. Lain lah kalau masuk RM1,000 ringgit, baru kita perasan. Sebab itu samalah dengan Datuk Seri Najib. Empat puluh dua juta ringgit tu macam dua kupang je kepada dia. Sebab itu bila masuk empat puluh dua juta ringgit, dia tak perasan pun sebab banyak lagi yang masuk. Jadi adalah kawan-kawan yang kata, kenapa kita tak boleh berkempen macam ini? Kan mudah. Jawapan saya, saudara-saudari. Kerana ia bertentangan dengan tuntutan untuk menjadi pemimpin. Untuk menjadi pemimpin, kita kena ada sifat tabligh, maksudnya kita menyampaikan dan mencerdikkan dan mencerahkan, bukannya membodohkan rakyat. Sebab itu saya kata kepada AMNO, kamu nak menang dengan cara membodohkan, silakan. Saya nak kata kepada PAS, kepada Bersatu, kamu terus nak main permainan yang menghina kewarasan dan kecerdikan rakyat, teruskan. Saya takkan buat secara sendiri. Kalah pun tak apa kerana saya percaya tanggungjawab saya kalau saya nak pilih pemimpin, saya nak memilih pemimpin yang ada sifat tabligh supaya saya jadi lagi cerdik bila saya ikut pimpinan itu. Saya nak beritahu kawan-kawan kamu, kamu pakailah. lah. Ya, kamu pakai apa nama yang kona-kona putalam ni kan. Sekarang kau rasa kau dapat sokongan lah sebab kau bodohkan rakyat. Najib dulu pun rasa macam tu juga. Kamu ikut Najib membodohkan rakyat, sekarang kamu ikut ayat dia. Lama-lama, kamu pun ikut check-in dekat Hotel Kajang macam dia juga. Seorang so, pemimpin yang kita nak pilih, dia mestilah ada sifat fatonah. Maksudnya mesti bijak sana. Kalau tak cedek, tak bijak sana. Jangan pilih kerana akan datang musibah kepada kita. Sekarang ni contohnya sekarang ni kan. Memang betul negara kita ni orang kata kucak kace Macam-macam isu nak diselesaikan. Masa ni lah juga akan ada pihak yang kata kita kena panggil pilihan raya cepat-cepat. Supaya kita boleh pilih kerajaan yang stabil. Kerajaan yang stabil ini akan dapat membantu membangunkan rakyat dan membetulkan segala masalah yang berlaku sejak 2018, kata orang UMNO. Sebab tu dia kata pilihan raya, kena buat macam mana pun, dia ratik dua benda je sekarang. Satu dia menangis pasal Najib, satu lagi dia ratik pilihan raya. Tapi nak buat pilihan raya, kita kena sedar bahawa ia bukan soal kuasa. Kalau tanya saya, saya pengarah pilihan raya PKR. Saya boleh sebut kepada sahabat-sahabat yang hadir, kepada yang menonton, saya tak bimbang kalau dipanggil pilihan raya bulan 11 ke bulan 10 ke. Eh. Saya dah biasa mengepalai kempen pilihan raya. Pengalaman saya setakat ini, likan satu Malaysia sejak 2-3 bulan yang lepas, saya boleh rasa gelombang bibit-bibit gelombang yang ada sekarang ini tak banyak beza dengan bibit gelombang 2018. Saya juga ada data. Saya juga tahu contohnya bahawa 4 daripada 5 rakyat Malaysia sekarang ini tidak berpuas hati dengan keadaan ekonomi. Semua tak gembira. Dulu masa Najib kalah tahun 2018 bila kita tanya dan soalan itu saya tanya kepada pengundi-pengundi tiap-tiap bulan sejak Jun 2016. Adakah kamu berpuas hati dengan keadaan ekonomi kamu sekarang? Tahun 2018 bulan 5 bila Najib kalah. Yang jawab tidak berpuas hati 65%. Bulan Ogos bulan lepas 2022. Yang jawab tidak berpuas hati adalah 80%. Empat daripada lima. Baik orang UMNO pun dia tak puas hati. Baik orang yang kata dia pas pun tak puas hati. Kita yang sokong pakatan ni lagilah tak puas hati. Jadi saya tahu. Saya turun, saya tengok di setiap ceramah jumpa dengan orang. Saya tahu bahawa rakyat tak gembira. Saya tahu bibit-bibit nak membawa perubahan yang kita pernah tengok dulu ke arah pilihan raya umum 2018, bibit itu ada. Saya juga tahu bahawa rakyat tak gembira. Saya juga tahu dalam pilihan raya negeri Melaka, pilihan raya negeri Johor, jumlah pengundi yang menyokong UMNO itu tak berbeza sejak 2018. Sokongan UMNO kekal pada tahap 40 ke 42 peratus. Maksudnya, kalau ada yang keluar mengundi, majoriti menolak UMNO. Kalau UMNO cukup yakin, kata, ah PKR, kamu bungkus dekat Melaka, kamu bungkus dekat Johor. Kebungkakan begini jugalah yang dulu UMNO ke arah 2018. Sebab tahun 2016, kita ada dua pilihan raya kecil. Pilihan raya kecil Kuala Kangsar dan pilihan raya kecil sungai besar. Sama macam ni juga. Amno yakin. Saya ingat lagi Syarizat Jalil yang sebelum itu duduk sembunyi belakang lembu. Tiba-tiba naik lembu terus. Sebab dia rasa menang. Tengok menang di Kuala Kangsa. Tengok menang di sungai besar. Dia cukup yakin. Panggil pilihan raya. Kita akan dapat dua per tiga. Saya rasa lagi. Dua per tiga tak dapat. Hotel dapat sekarang. Sebab itu kalau Amno kata pilihan raya negeri Melaka, pilihan raya negeri Johor ini bukti rakyat menolak PKR dan Pakatan Harapan. Tak apa silakan. Sebab kalau kita bijaksana, kita tahu dan mendalami bahawa ada banyak lagi faktor yang mempengaruhi keputusan pengundi. Pilihan raya negeri tak sama dengan pilihan raya umum. Pilihan raya negeri orang tahu bahawa kalau berubah kerajaan pun dia tidak mengubah keadaan ekonomi kerana semua dasar-dasar ekonomi dibuat oleh kerajaan persekutuan bukan oleh kerajaan negeri. Pilihan raya negeri orang tak balik. Pilihan raya negeri berlaku masa zaman COVID. Pilihan raya negeri berlaku selepas pakatan harapan dan PKR kena tikam dan khianat. Banyak isu lain yang ada seris-seri yang menyebabkan kalau panggil pilihan raya umum sekarang, saya rasa keadaannya akan berbeza. Jadi saya tak bimbang kalau panggil pilihan raya sekarang soal menang kalah.